Hi guys, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Jangan lupa yang baru menonton channel ni, tekan tombol subscribe dan turn on notification supaya anda tidak ketinggalan video-video menarik daripada channel Mira. Okay guys, untuk hari ni Mira nak buat menu special menggunakan buah janggus ataupun buah gajus. Di belakang Mira ni ada pokok buah janggus. So nak tahu menu apa ataupun resipi apa kali ni, jangan lupa tonton video ni sehingga habis. So sekarang ni Mira tengah follow Lisa. Dia nak kait buah janggus warna merah. Ada merah-merah. Pokok agak tinggi tapi orangnya pendek. So biar je lah. Orang ni pendek. Okay, so guys, Mira dah dapat buah janggus warna merah dan juga warna kuning. So untuk resipi kali ni Mira nak gunakan buah janggus bersama dengan ketam nyok ataupun bahasa lain ketam nipah. So nak tahu resipi apa, jangan lupa tonton video ni sehingga habis. Aduh, ini keras tak tu? Okay guys, Mira dah sediakan beberapa bahan untuk buat masak lemak cili api, ketam nyok ataupun ketam nipah bersama dengan buah janggus atau di, kalau bahasa lain buah gajus. So buah janggus ni dah siap dipotong oleh Nana dan juga Lisa tadi. Kemudian Mira dah sediakan ketam nyok ataupun ketam nipah yang siap dah direbus untuk cepat kita nak masak. Kemudian satu biji kelapa atau nyok. So kita dah perah ambil santan dia saja. Kemudian 3 ulas bawang putih, 4 ulas bawang merah, cili padi, cili kering dan juga sedikit serbuk kunyit. So jom kita start masak dulu. Tapi sebelum tu Mira akan tumbuk halus dulu semua bahan ni. So bila dah tumbuk halus ataupun kita kisarkan bersama dengan sedikit santan. So jom kita start memasak dulu. Okay, first kali kita masak santan dulu. Jangan terlalu mendidih ataupun macam kita rasa dah panas sikit santan tu, baru kita masukkan bahan-bahan yang dah kita lumatkan tadi ataupun yang kita dah tumbuk halus. Okey, untuk bahan-bahan tadi tu Mira tumbuk. Mira tak kisah guna blender, tapi kalau yang guna mesin pengisar ataupun blender boleh blend sekali dengan santan sedikit. Kalau guna tumbuk, just buat macam ni, kering. So, untuk bagi ramuan ni sedap lagi, eloklah kalau nak tumbuk. Sebab bila tumbuk tu, orang kata resepi ala kampung tu lagi menarik lah. Okay, lepas kita dah masukkan bahan-bahan yang dah dilumat ataupun ditumbuk halus, so Mira akan kacau ataupun gaulkan bagi dia rata supaya tak jadi kepala santan. So kalau tengok kat sini, Mira saja tak tumbuk sehingga lumat sebab Mira nak bagi ada macam apa, ala-ala serbuk sikit macam ni. So nampak menarik lah. Untuk resipi ni pun, ni first time Mira buat resipi masak lemak cili padi menggunakan ketam nipah ataupun ketam nyok bersama dengan buah janggus. So sebelum ni Mira tak pernah try lagi resipi ni. Jadi Mira try, insyaAllah sedap. So kalau yang tak pernah try boleh cuba. Mira pilih ketam nipah sebab isi dia agak padat. Kalau ketam bunga ataupun ketam dari tengah laut tu, dia isi dia memang sedap manis, tapi isi dia agak kurang lah, agak kurang menarik.
So untuk resipi ni Mira gunakan ketam nyok. Dia lagi menarik. Okey, sementara nak menunggu kuah kita ni mendidih, kita masukkan dulu buah gajus ataupun buah janggus. Lepas kita dah masukkan buah gajus ataupun buah janggus ni, kita kacau. Kita kacau bagi dia sebati supaya dia tak jadi kepala santan. So bila jadi kepala santan, nanti masak lemak kita ni tak berapa sedap lah. Selalunya masak lemak cili padi dengan ketam ni ada yang gunakan nanas, tapi Mira tak boleh makan nanas buat masa sekarang ni. Jadi Mira pilih menggunakan buah janggus ataupun buah gajus. So kalau tengok kat sini, color dia ataupun warna dia sangat-sangat menarik, dengan warna kuning, warna hijau, warna merah dan sebagainya. So sangat-sangat menarik. Jadi sementara nak tunggu mendidih, kita biar dalam 2 minit. Nanti baru kita masukkan ketam nyok ataupun ketam nipah. Okay, sementara nak tunggu buah ataupun kuah kita, buah ni masak dan kuah ni mendidih. So Mira tambah bahan perasa, ajinomoto, garam dan juga gula. Kalau gula tu kalau rasa tak nak tambah pun okey juga, sebab dah rasa manis buah janggus ataupun buah gajus ni pun dah okey sangat-sangat lah. Okey, bila dah mendidih, Mira masukkan ketam-ketam yang siap direbus. Mira rebus ketam ni sebab nak bagi dia cepat masak, ataupun cakap kalau macam sebelum kita rebus tu, ketam ni kan dia duduk di kawasan paya bakal. Jadi bila kita rebus, dia lebih selamat lah sebab kita dah keluarkan air kotoran daripada paya bakal tu. So bila kalau kita buat masak terus, dia jadi macam tak sedap lah sebab dia bercampur dengan air paya bakau ataupun air selut dan sebagainya. So untuk ketan nipah ni memang kena rebus dulu, baru kita masukkan dengan masakan ni. Dan kita kacau ataupun kita tenggelamkan dia. Okey, kita biarkan ia mendidih lebih kurang dalam 5 minit. Kemudian dah boleh siap untuk hidangkan. Okay guys, masak lemak cili padi ketam nyok bersama dengan buah janggus is done. Jika anda rasa anda suka resipi ni, jangan lupa like, komen dan share video ni supaya lebih ramai lagi yang mengenali channel Amira Hamidan. Selamat mencuba. Sampai di sini saja video untuk kali ini. Sehingga kita bertemu lagi di next video. Jangan lupa yang baru menonton channel ni, tekan tombol subscribe dan turn on notification supaya anda tidak ketinggalan video-video menarik daripada channel Mira. Wa ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.